belah kita. No, aku mati kat. Kat sini be. Kat situ ramai. Enemy UAV overhead. Ada dia. Clean shot. Tak ada kat tank, kat tank si mate. One shot ya. Tingkat dua. Tak nampak tu. Apa benda? Oh, yang tu. Aku pakai sniper. Yang aku lawan ni dekat ni, dekat green dengan sebelah dengan shop. Shop kat green. Effective shot. Precision airstrike, take cover. Wait, aku kena precision manalah ni? Aku kena precision dari siapa aku tak tahu. Taking shots here. Gas is moving in. New safe zone located. Tank sebelah. Tepat. Sebelah kita. Sekarang kat green. Dekat kontena. Dekat kontena ada. Oh, kat kau ada. One shot asyik ada. Nice, Bill. Dekat kontena kat. Sekejap, Bill. Member dia. Nice. Lepas tu kat green. Last guy kat green. No, aku mati kat. No. Team baru, sial. Datang dari mana lah team baru? Cuma. Ada game. Sila.
Tunggu dia lagi surat, tengah naik. Dah last guy ke? Ada lagi seorang kat bawah sekali. Teammate dia bawah sekali. Kau turun aku boleh tolong. Dia sniping tu, dia quick scope aku tu. Aku perlu habis dia. I'm on the fire. Just close and get to the new safe zone. Bounty target identified. Slot the bastard. Bounty target is down. Well done. Right, menang lah. Let's go.